kenapa wanita perlu melabur. So kalau kematian, kira kita punya wali lah sama ada husband ataupun apa-apa kan. So, kematian, kecacatan kekal ataupun telah cerai hidup ataupun tak dapat nafkah kan, gantung kat bertali. So kiranya itulah kira sebab wanita perlu melabur sendirilah. Jangan berharap kepada lelaki. Lepas tu kalau contohnya lah kan, perempuan diceraikan sama ada cerai hidup atau cerai mati, kira harta pencarian tu akan kira untuk orang Islam lah kan, kira melalui hukum faraid. So kalau bukan ada nama wanita tu sendiri, akan dibahagi-bahagilah. So especially kalau wanita yang tak ada anak lelaki, kalau ada anak perempuan saja ataupun yang tak ada anak, so memang sangat sikit lah bahagian tu wanita tu. Okay.